Jikalau terkena pada diri sendiri, sanggupkah anda melaluinya? Apakah kesudahannya? Sila bantu dengan komen anda. Ini adalah kehidupan seorang anak muda yang berlaku di Subang Jaya, Selangor ketika beliau masih aktif pengajian kolej jurusan perakaunan. Sakit badan lah. Kaki semua. Kepala lagi. Cik, yuk. Ustaz Jemaah. Mama pengen tahu. Mama pengen tahu. Tadi cakap tak selesa. Nak ubat ke? Wah, bila boleh pergi kolej ni? Sakit kaki. Kaki. Buntut, leceh. Sakit Allah. It feels like you got it. You want your roller coaster. Don't ask me about my freedom. Don't ask me about my wisdom. You want it. You need it, but why? Apabila pun oh tak sudah bawa bertenang sayang. Ya. Ye. Carilah seorang jaga. Mana nak cari nurse? Nurse lelaki ke nurse perempuan? Ku perlukan kau tiada dan penuh alasan oh. Mana ada nurse perempuan yang jaga kau? Mana dinas perempuan yang jaga kau? Carilah nurse lelaki. Carilah nurse lelaki. Jangan marah. People that continually drain your energy, the more you push them to be anything else, the more they will push back. The people in your life should be reducing your stress, not causing more of it.